Okey, saya cuba imbas survey kereta, harga kereta saja. Kereta-kereta kebanyakan saya dah review, sila pergi cari review kereta. Sebab korang mungkin tak jumpa video yang lama, ini ialah Proton X70 Executive. Tahun 2019, RM88,500. X70 1.8 Executive. So, Executive datang dengan rim macam ni lah. So, kereta ni dia punya keadaan agak cantik, dia punya bos memang jaga kereta. Bos pula, pemilik sebelum memang jaga kereta. So korang boleh datang kalau betul-betul minat X70, CX-5, Mazda CX-5. Ini harga dia. Ini ialah versi 2.5 tahun 2014, RM75,800. So kalau kita tengok, aku buat widescreen lebih senang. So ini rupa dia kereta, boleh tahan lah. Saya hanya satu je, duduk belakang memang sempit. Honda BRV saya tak review kereta ni. 1.5V, spek tinggi V, tahun 2017, RM70,000. So harga kereta masih keras lagi sebab BRV banyak orang cari. Subaru XV keadaan cap semua okey. Tahun 2018, RM92,000. Ini ialah XV spek IP, spek tinggi. Siapa belum tengok kereta, review kereta ni, pergi tengok. Toyota CHR. Kereta yang cantik. 1.8 auto tahun 2020. RM138,138. Kalau nak murah sikit, Mitsubishi ASX. Ini dia. ASX 2.0 two wheel drive tahun 2014 RM60,800. Ini lagi sebiji CRV tahun berapa ni? Yang ni 2.4 2015 RM87,000. Ada lagi sebiji CRV yang ni tahun berapa? Yang ni 2.0 tahun 2015 RM85,500. Ada lagi sebiji CRV kat belakang tu. Saya tunjukkan. Jangan khawatir. Toyota Hilux single cab baru 103 tahun 2022. Kereta baru, mileage baru 100 lebih je. 100 lebih kilometer, tak sampai 200. Toyota Hilux yang ini double cab. Saya dah lupa harga. 116 kalau tak salah. Mercedes ML 350 3.5 tahun 2008 2011 52,900. Nah, yang ini CRV 2.0 tahun 2014 72,800. Kita teruskan dengan Estima yang ni sebab saya kat belakang, so saya tak mau ke depan. RM62,000-RM63,000 tahun 2000. Alah, aku dah lupa. Aku tak boleh jual kereta lah. Memory poor. Tahun 2008, RM62,000. Yang ini Odyssey Odyssey. Honda Odyssey nampak? Honda Odyssey. 2.4. RM122,000 2014. Yang ni pula Alphard. Toyota Alphard. Saya dah review yang ni semua Pergi cari video. 2.4 2006 62,800. Yang ini Velfire tapi dia mata emas. Mata emas 146 2014 2017. 2.4 spek Zag Golden Eye. Yang ni pula Proton Perdana ataupun lebih dikenali Accordana. 2.0 tahun 2016 68,000. Yang ni pula Honda Accord 2.0 2013 66,000. Honda Civic datang dengan body kit. Civic 1.8 2013 55,900. Ini mini yang lain sikit. Yang ni saya belum review tapi saya malas lah.
Mini Cooper 1.6 Countryman auto 2011 81,800. Toyota Corolla Altis yang baru 1.8 2021 128,000. Honda Accord lagi sebiji. Tahun berapa ni? 2013 2.0 VTIL 68,000. Lagi sebiji Honda Civic. Lagi sebiji Honda Civic spek kosong, tak ada body kit. 1.8S auto 2016 69,800. Banyak orang yang suka Mercedes ni, saya rasa saya sudah review. Boleh pergi carilah banyak Mercedes macam ni dalam review kereta terpakai saya. Pergi cari kat playlist kereta terpakai. Ini ialah E250 2014 139. Dia punya seat leather kat dalam. Dia punya bumbung atas, bumbung atas pula. Bumbung sunroof. Cantik eh. Ini pula Nissan Tiana, kereta kegemaran. Yang ni spek 2.5. Datang dengan enjin V6 tau, V6. So 38,800 tahun 2011. Tengok dia punya seat dalam, memang cantik lah dalaman. Tak boleh tahan. Yang ini pula ialah Honda City. Honda City. Ini muka baru tau. Honda City dia ada side skirt tapi tak ada skirting kat depan. Tak ada spoiler kat depan. Honda City 1.5S spec S yang kosong. 2019 67,800. Yang ini Civic ketam. Baru sampai agak. Baru sampai. Tengok. Civic ketam. Honda City. Dan ini rupa belakang kereta-kereta ni. Ada lagi sebiji saya nak tunjuk, iaitu yang ini. Honda City spek apa ni? Ini pun ada body kit modulo Body kit modulo. Korang boleh tengok engine sekali. Ini ialah Honda City 1.5V. Tahun 2016 63,900. So itu saja kereta-kereta yang ada kat sini. Kereta-kereta murah saya dah survey di video yang lain. Sila pergi cari video tersebut. So itu saja. Jangan lupa tekan like, share, subscribe. Jumpa lagi di video akan datang. Bye bye.